Mewakili pemuda, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pucuk pimpinan kerana memberi ruang dan penghormatan kepada pemuda untuk menjadi penyokong kepada usul ucapan dasar yang sebegini penting. Apatah lagi dalam keadaan saat dan ketika yang cukup getir. Sebelum kita turun untuk bertemu dengan the mothers of election sebagaimana yang disebut oleh Presiden, iaitulah pilihan raya yang ke-13. Mewakili pergerakan pemuda, kita menyanjung tinggi ucapan dasar Presiden yang disampaikan pagi tadi, yang telah menggariskan banyak amanat-amanat besar yang boleh dijadikan sebagai azimat pegangan untuk kita turun sebagai bekalan dalam medan pertarungan yang maha sengit dalam PRU yang ke-13 ini. Yang Amat Berhormat Presiden memulakan rentak ucapan beliau dengan pelbagai kalimah-kalimah yang kalau boleh saya petik, beliau menggunakan beberapa patah kalimah-kalimah yang begitu signifikan. Beliau menyatakan tentang soal muhasabah, beliau menyatakan tentang soal islah, beliau menyatakan tentang soal mihnah, beliau juga menyatakan tentang soal maqasid syar'i, beliau juga mengatakan tentang doa. Semuanya disimpulkan sebagai bekalan persiapan parti untuk turun bagi memenangi semula pilihan raya yang ke-13 ini. Cuma saya perhati bahawa ucapan Presiden ini, ungkapan-ungkapan yang disebut ini sebenarnya memusat kepada satu perkara. Memusatkan kepada pertamanya tentang soal pilihan. Soal pilihan. Apakah UMNO pada PRU 13 akan menjadi pilihan rakyat? Dalam soal pilihan, ada yang mempunyai hak memilih dan akan ada yang dipilih dan ada juga yang terpilih. Sebab dalam kita memiliki hak untuk memilih, lebih penting daripada kita pilih adalah pilihan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Benar, sebagai manusia kita ada hak diberi pilihan. Kita diberi kuasa. Tapi ada perkara-perkara tentu pilihan yang paling aula mengatasi pilihan manusia adalah pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itu Allah Subhanahu wa Ta'ala menyatakan dengan nyata dan jelas dalam Al-Quran. Allah nyatakan sebagai testimonial supaya manusia, hamba-Nya faham. Dalam kita mencatur segala pilihan, ada pilihan lebih atas yang telah memungkinkan semua kita ini. Allah menyatakan dalam Quran, dalam surah Al-Qisas ayat 68. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha' wa yakhtar. Ma kana lahumul al-khiyarah. Rabbuka yakhluqu ma yasha'. Tuhan kamu dia buat semua perkara atas apa yang dia kehendaki dan atas apa yang dia suka. Dia buat semua makhluk min makhluqatillah kerana dia Rabbul Jalal. Tetapi kelebihan dia di atas hamba makhluk dia adalah wa yakhtar. Dia sahaja yang ada hak untuk pilih. Tak ada orang lain ada hak. Dia buat 12 bulan dalam satu tahun, daripada Muharram sampailah ke Zulhijjah. Setiap bulan ada keistimewaan tersendiri. Tetapi dia pilih. Ramadan adalah bulan yang paling diberkati, dirahmati. Sebab apa? Unzila fihil Quran. Sebab apa? Sebab fihi Lailatul Qadar. Sebab apa? Sebab ada rahmah, ada maghfirah, ada atqu minan nar. Sebab apa? Sebab wa yakhtar, sebab dia yang pilih. Tak ada siapa kuasa untuk menukar pilihan Allah Ta'ala. Dia adakan 169 negara. Tetapi dia pilih satu daulah sahaja, iaitu Mamlakatul As-Sa'udi Al-Arabiyah, untuk diletakkan Baitullahil Haram. Dia tak letak di bumi yang lebih makmur, subur, di Nusantara di timur. Dia tak letak di bumi Afrika. Dia tak letak di bumi Amerika Selatan. Tapi dia letak di Jaziratul Arab, semenanjung Arab yang kering kontang. Sebab apa? Wayakhtar. Sebab dia yang pilih. Demikian juga hadirin perwakilan semua yang ada dalam ni. Kita semua jadi bangsa Melayu bukan atas pilihan kita. Sebab apa? Sebab wayakhtar. Dia pilih kita untuk jadi bangsa Melayu. Dia pilih juga bumi bertuah negara Malaysia ini untuk dihuni oleh umat Melayu. Dia tak letak di Alaska. Dia tak letak di Eropah. Dia tak letak di benua sub-Indian continent. Dia tak letak di tempat-tempat lain. Tapi dia letak di Nusantara dan sepekitarannya. Sebab apa? Wayakhtar. Sebab dia juga yang pilih. Demikian juga dalam soal kuasa. Sepanjang 55 tahun, bumi Malaysia ini menikmati kemerdekaan. Dia jugalah yang pilih UMNO sebagai parti yang memerdekakan tanah air ini. Sebab itu kita kena faham bahawa kita adalah daripada kalangan Al-Mukhtarin yang terpilih. Soal kuasa ini soal hak Allah Ta'ala. Kita baca dalam Quran yang kadang-kadang kita gunakan dalam wirid. Qulillahumma, katakanlah Allah, Malikal Mulk, pemilik segala kerajaan. Tu'ti mulka man tasha, engkau beri kerajaan, engkau beri pangkat, engkau beri kuasa, man tasha, pada siapa yang kau suka. Wa tanzi'u mulka mimman tasha, dan engkau boleh rentak. Maka sebab itulah bila UMNO dah dapat diberi amanah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diberi kuasa oleh Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang telah UMNO lakukan dalam tempoh tersebut? Sepanjang hayat 66 tahun, sepanjang tempoh 55 tahun merdeka. UMNO telah mengorak dan melakukan pelbagai islah sebagaimana yang disebut oleh Presiden. Perkara pertama UMNO buat ialah keluarkan rakyat Malaysia, umat Melayu, umat Islam daripada penghinaan, penghambaan dan juga penjajahan. UMNO keluarkan, merdekakan kepada kemerdekaan dan kebebasan yang lebih mulia. UMNO juga yang memuliakan Melayu. UMNO memberi identiti kepada Melayu. UMNO meletakkan Islam berada di sisi Melayu itu. Apa ada pada Melayu sebelum kehadiran UMNO? Apa ada makna Melayu kepada sebelum kehadiran UMNO? Bila sebut Melayu sebelum 1946, Melayu berada dalam keadaan berfirqah-firqah, berkabilah-kabilah, mengikut kenegerian ataupun etnik masing-masing. Sama ada negeri ataupun latar belakang dari mana mereka datang. Bila kita sebut Melayu, tak ada siapa yang boleh define apa itu Melayu. Sebut Melayu, Melayu apa? Melayu Jawa. Sebut Melayu, Melayu apa? Melayu Bugis. Sebut Melayu, Melayu apa? Melayu Banjar. Sebut Melayu, Melayu apa? Sabang. Aku tahu apa nak sebut tu. Melayu Mama. Dah. Sungguh saya habaq tu terang. Kalau tak kerana UMNO, Rizal Marikan bin Naina tadi sebut kan, Naina Marikan mana mungkin boleh jadi Melayu. Sebab UMNO meletakkan definisi bahawa Melayu itu Islam. Melayu itu mengamal adat resam Melayu. Melayu itu berbahasa Melayu. Cuba dibubuh. Melayu kena putih. Boleh tahan saya? Saya boleh tahan. Datuk Aziz, nala lagi. Kakanda saya, Datuk Shariza, duk gelak kat Datuk Aziz. Dia pun. Tetapi yang menjadikan kita mulia Islam. Sebab itu Sayyidina Omar sebut, kunna adzalul qaumin fa'azanallahu bil Islam. Kami ini adalah bangsa yang paling-paling hina dan bangsat. Walaupun kami bangsa Rasulullah. Kami bunuh orang, kami lakukan maksiat. Tetapi yang memuliakan kami adalah Islam. Apa yang tak dilakukan oleh UMNO? Semua dilakukan. Islah yang disebutkan oleh Presiden tadi. Saya rasa dah jadi klise nak sebut berulang-ulang kali. Dia buat, kalau sahabat saya Dato' Elisno dia kata UMNO ni dengan izin enablers for practices of Islam. Dia memungkinkan pengamalan Islam. Dia buat masjid. Dia buat pusat urus zakat. Semua rukun Islam dilakukan, diwujudkan, diiklim supaya boleh dilaksanakan dengan baik. Dibuatnya dari segi munakahat yang baik. Dibuat dari segi muamalat sistem kewangan Islam. Dia buatnya universiti Islam untuk mengeluarkan orang-orang yang ada cerdik pandai dan ulama-ulama. Semua ini dilakukan oleh UMNO yang memikirkan untuk meletakkan Islam pada tempatnya, iaitu Islam ya'lu wala yu'la alaih. Tak ada tempat negara lain boleh kata Islam ya'lu, tapi di Malaysia yang menjulang nama Islam, syiar dia membela untuk meninggikan syiar Islam, tak lain dan tak bukan perjuangan UMNO yang diasaskan sejak 1946. Kalau itulah ceritanya, apa kejadah yang nak doa kehancuran UMNO? Mana mungkin nak boleh panggil UMNO itu murtad? Mana mungkin nak panggil UMNO itu kafir? Mana mungkin nak kata sokong UMNO tak masuk syurga? Yang mengata ni bukan orang biasa, disebut mursidul am. Satu kalimah yang besar. Mursyidul tu maknanya yang beri irsyad, petunjuk dan bimbingan. Tak apa, sekejap lagi Datuk Alwi tiba lagi. Ini bukan mursyidul, ini mudhillul am. Penyesat yang paling nombor satu dalam dunia. Saya nak cerita apa yang berlaku di zaman Khalifah Harun al-Rashid. Khalifah Harun al-Rashid ini boleh diguna juga modal untuk mana-mana pemimpin UMNO. Khalifah Harun al-Rashid setiap kali pergi sembahyang Jumaat, sentiasa bertembung dengan seorang khatib yang sentiasa hentam dan kritik pentadbirannya. Tetapi kritikannya itu sampai ke tahap penghinaan. Sehinggakan satu saat dan ketika beliau panggil khatib itu dan bertanya, "Wahai khatib, kenapa setiap kali aku sembahyang engkau hentam?" Khalifah Harun al-Rashid yang terkenal, selain daripada Umar bin Aziz, Harun al-Rashid adalah salah satu khalifah yang terkenal. Khatib itu mengatakan, aku melakukan itu kerana Allah dan Rasul yang menyuruh aku melakukan itu. Subhanallah, menggunakan, bukan sekarang ni, zaman Khalifah Harun al-Rashid, khatib dah gunakan nama Allah dan Rasul. Dan khalifah mengatakan kepada dia, Harun al-Rashid mengatakan, kamu jangan berdusta atas nama Allah dan Rasul. Kalau benarlah Allah dan Rasul yang menyuruh kamu menghina dan mengata aku sedemikian, kenapa Allah sebut dalam Quran? Kenapa Allah sebut dalam satu Quran? Sebelum tu dia tanya dulu. Baiklah, kalau engkau kata Allah yang suruh, apakah aku ini lebih hina daripada Fir'aun? Dia kata tak. apakah kamu lebih mulia daripada Nabi Musa? Dia kata, tak juga. Kalau engkau tak mulia daripada Nabi Musa dan aku bukan lebih hina daripada Fir'aun, kenapa Allah suruh Nabi Musa ketika untuk berjumpa dengan Fir'aun? Dalam Quran Tuhan sebut, idhaba ila Fir'aun, pergi kamu dan Nabi Harun, Aaron and Moses, go to Fir'aun. Idhaba ila Fir'aun innahu tagha, sesungguhnya dia ni telah melampau. Tetapi Tuhan sambung ayat tu di akhirnya, wa qul lahu qawlan layyinan, tapi kamu berdua kata kat dia dengan perkataan yang lembut, la'allahu yatadhakkar aw yakhsha, mudah-mudahan dia teringat dan akhirnya mungkin dia akan timbul ketakutan. Apakah ni Abdul Aziz dan juak-juak dia ni lebih mulia daripada Nabi Musa? Apakah kita ni lebih hina daripada Fir'aun? Bererti tuan-tuan, hari ini saya boleh sahkan bahawa memang benarlah apa yang Menteri Besar Terengganu sebut. Parti PAS adalah parti ajaran sesat dalam negara kita ini. Kalau nak berdebat, mari berdebat, sebab itu Al-Quran sebut. Mufatul Bari boleh bantu. Sebab ini adalah perkara yang berlaku. Perkara yang berlaku dan hari ini dilihat sebagai semakin hari semakin rampant. Sehingga tak ada kawalan. Bukan itu saja, disebut pula sesumpah-sesumpah politik tadi. Anwar Ibrahim. Saya Anwar Ibrahim ni, saya nak beri satu tajuk khusus supaya kita dapat, saya beri tamsil kepada tuan-tuan untuk mengetahui siapa Anwar Ibrahim, agar kita dapat memahami siapa musuh kita. Anwar Ibrahim, soal bohong tu saya ceritalah. Bohong merata. Kampung Buah Pala bohong, semuanya boleh jadi halalun tayyibun kepada dia. Tak ada benda yang haram, LGBT halal. Bayangkanlah baru keluar kenyataan dalam Wall Street Journal, I support all efforts, dengan izin, to protect the security of Israel, state of Israel. All effort, define all effort. Killing, membunuh orang Palestin yang tidak berdosa, itu maknanya all effort. Mengambil Gaza secara tidak berhak, itu all efforts. Barack Obama pun tak pernah keluar kenyataan sekeras kenyataan itu. David Cameron pun tak pernah bawa keluar kenyataan sekeras kenyataan itu. Ini yang keluar kenyataan itu bukan daripada orang lain. Datang daripada negara kita sendiri. Ketua Pembangkang Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bukankah itu pengkhianat tuan-tuan? Sebab itu, saya nak kembali kepada isu pengkhianat. Kerana pengkhianat ini adalah ancaman utama. Tak payah kita tengoklah soal Melaka, Sikitol dengan Mandelia. Tiap-tiap tahun orang domain cerita dah. Sebenarnya yang sama. Kita tengok zaman Rasulullah. Zaman Rasulullah, selepas Rasulullah wafat, kita ni alhamdulillah diberkati sebab 55 tahun merdeka. 66 tahun dah usia UMNO. Tapi kalau kita selak sirah, tengok zaman khilafah, bermula daripada Abu Bakar sehinggalah berakhirnya Ali, hanya bertahan 29 tahun. Bukan satu jangka masa yang lama. Malahan selain daripada Abu Bakar, ketiga-tiga khalifah mati dalam keadaan yang cukup menyayatkan hati dan menyedihkan. Terutamanya selepas Osman. Disebabkan oleh siapa? Disebabkan oleh pengkhianat, oleh petualang, oleh munafik, orang yang bernama Abdullah ibn Saba. Abdullah ibn Saba inilah yang menyebabkan berlakunya kematian kepada Osman. Osman dibunuh dalam keadaan yang mengerikan. Ummu Ramlah, isteri Sayyidina Osman, dikerat jari. Sayyidina Osman dibunuh dalam keadaan sedang menatap mushaf Qurani. Bayangkan orang yang tengah baca Quran dibunuh. Bukan zaman sekarang. Zaman tak sampai 20 tahun daripada kewafatan Nabi. Baru sangat. Sebab apa? Sebab pengkhianat. Sebab petualang. Orang yang bernama Abdullah ibn Saba ini. Setelah Sayyidina Osman mati. Benda ini tidak berhenti di situ sahaja. Benda ini berterusan. Kali ini dia hasut pula antara Sayyidina Ali, satu geng, satu lagi Sayyidatina Aisyah, Talhah bin Ubaid dan juga Zubair bin Awam. Talhah dan Zubair bin Awam adalah dua sahabat Nabi yang telah disebut akan masuk syurga tanpa hisab dalam hadis. Dua sahabat. Selain daripada 10 orang, 10 selain daripada 8 yang lain. Selain daripada Abu Bakar, Omar, Ali, Zubair dan Talhah juga terangkum dalam 10 sahabat tersebut. Berlaku dua peperangan, pertembungan yang maha getir. Kalau ada peluang untuk buka kitab Ibnu Katsir Fi Bidayah Wa Nihayah, baca. Bagaimana berlaku pertembungan yang disebut sebagai Perang Jamal. Perang Jamal yang berlaku di antara dua puak. Satu Sayyidina Ali, satu Sayyidatina Aisyah. Siapa Sayyidina Ali? Sahabat Rasulullah. Siapa Sayyidina Ali? Menantu Rasulullah. Siapa Sayyidina Ali? Sepupu Rasulullah. Siapa Sayyidina Ali? Khalifah nombor 4. Sehinggakan Nabi menyebut, kalau Ali itu, kalau aku tu Madinatul 'Ilm wa Ali babuha. Kalau aku taman ilmu, Ali itulah pintunya. Betapa akrabnya Ali dengan Rasulullah. Sayyidatina Aisyah, Ummul Mukminin. Isteri yang diberi gelaran Humairah kepada oleh Rasulullah. Isteri kesayangan selepas Sayyidatina Khadijah. Bertembung setelah wafat. Sebab apa? Sebab Abdullah ibn Saba. Akhirnya berlakulah pertembungan yang maha dahsyat. Zubair bin Awam dibunuh. Dibunuh dengan kejam. Talhah, tuan-tuan, adalah antara orang yang Nabi sayang. Talhah ditikam dalam keadaan yang menyayatkan hati. Dan ketika Talhah nak jatuh menyembah bumi, Sayyidina Ali ini mengenang bahawa ini orang yang Rasulullah sayang. Sayyidina Ali turun sambut Talhah. Dikala itu Sayyidina Ali mengungkapkan satu kalimah yang juga direkodkan dalam kitab itu, kitab Fil Bidayah Wa Nihayah. Kitab yang mengatakan, Sayyidina Ali menyebut, rahimakallah ya Aba Muhammad. Mudah-mudahan Allah Ta'ala merahmati kamu, Aba Muhammad, gelaran kepada Talhah. Sila gulung, Datuk. Sedikit lagi. Ya'idhuni alaya an aroka majlulan tahta nujumi sama. Aku rasa terhiris melihat tubuhmu terkujur di bawah langit dan bintang. Ilallahi ashku. Kepada Allah aku mengadu. Ala ajazi wa bajari. Di atas kelemahanku dan kehibaanku. Dan Sayyidina Ali mengakhiri kalimahnya dengan ungkapan sumpah. Sayyidina Ali bersumpah, wallahi wuditu in kuntu mutu qabla hadzal yaum bi 20 sanatan. Wallahi, demi Allah, aku berdoa alangkah baiknya in kuntu mutu, seandainya aku mati 20 tahun yang lalu, daripada aku bertembung dengan peristiwa yang sebegini menyayatkan hati dan sedih akibat kematian orang yang Nabi sayang, iaitu Talhah. Sebab apa berlaku? Sebab pengkhianat. Sebab apa? Sebab petualang. Sebab apa? Sebab Abdullah ibn Saba. Baiklah, saya nak tanya dalam dewan yang mulia ini, di zaman moden ini, di zaman kita berada sekarang ini, apakah tak ada orang yang seumpama Abdullah ibn Saba di bumi kita ini? Ada ke tak ada? Saya tak dengar. Kalau ada, siapa? Kalau tuan-tuan iktiraf Anwar Ibrahim adalah pengkhianat seumpama Abdullah ibn Saba zaman sekarang, tak ada dua, tak ada tiga. Yang ada di depan kita hanyalah satu. PRU 13 ini adalah satu jihad. Kita pastikan kita dapat rampas kembali mandat dan juga untuk membela dan juga akhirnya mentadbir tanah air yang kita cintai ini. Boleh ke tidak, tuan-tuan? Jadi dengan kalimah tersebut, Saya ucapkan terima kasih kepada Timbalan Pengurusi Tetap. Mohon ampun dan maaf kalau tak dapat membahas segala poin yang dihajati. Mudah-mudahan kita akan sentiasa diberi barakah dan dirahmati dan diberi perlindungan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya sudahi dengan aqulu qauli hadza wa astaghfirullah wali walakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pemuda mohon menyokong.